Hello guys, welcome back to my channel guys. Okay, hari ini kita akan masak mie kuning untuk sarapan pagi kita guys. Okay, bahan-bahan dia toge, daun bawang ataupun kucai, lepas tu udang, fresh cake. Okay, ini sedikit chili bo guys. Kalau yang nak pedas tu, lepas tu bawang merah, bawang putih dah di blender, lepas tu kicap soya manis, kicap pekat, black pepper dengan minyak bijan sikit guys. Okay, yang ni juga cube ayam ni. Guys.
Oke guys, udah siap guys. Oke. Boleh dihidangkan. Untuk guest guys. Oke guys. Oke, ini lemi yang kita goreng tadi guys. Nah. Ini lah kuah dia. Untuk sarapan pagi kita guys. Mari makan. Kita coba tes dulu guys. Tengok macam mana. Boleh tahan guys. Rasa dekat kedai pun ada yang tak sedap daripada ni. Ini memang boleh tahan guys. Oke guys, jangan lupa like, comment, subscribe guys.